Jika di daerah Semenanjung, An Motor, Danish Motor merupakan pesaing yang sengit di dalam kategori ini. Tetapi di daerah Sabah dan juga Sarawak, jantara-jantara seperti Saratok Racing Team juga merupakan favorite dalam kategori ini. Jiwa-jiwa Motor, Kurt Reed, Monkey Boy, Edgebar Racing Team juga merupakan jantara-jantara favorite bagi kategori Porsche Under Wife OCC Bordeaux di Kepulauan Borneo. Alitar yang begitu cantik di Matang Metro City, jalan trek yang begitu kering memudahkan jentera-jentera untuk menggolekkan saya di garis starting. Kerana jarang sekali acara trek terdapat jantara-jantara daripada luar negara yang turut bersaing, tetapi di Kuching amat betul kerana jantara Casper Racing dan Brad Chris turut berada di sini. Jadi semua kami di MUSC Red Racing Malaysia Championship World Tour 2016 bersama pada Carnival Pemotoran Sukan Motoran Negeri Sarawak. F20 iaitu Monkey Boy Brak Motor Jackie Ling Yung Hong dari selanjutkan kiri Litan Jackie. F11 kanan iaitu tentera milik Wandi Motorsport Sarawak Mama As Wandi Ramli bersiap sedia untuk dilepaskan baru trek sepanjang 201 meter di Litar Matang Metro City Kuching Sarawak. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, setinggi-tinggi penghormatan dan penghargaan kepada tetamu kehormat majlis yang berhormat Datuk Seri Haji Fadilah bin Haji Yusuf, Menteri Kerajaan Malaysia. Setinggi-tinggi terima kasih juga kepada yang berusaha Encik Muhammad Sofian Faris bin Chabini, Presiden Kelab Sukan Pemotoran DCS Petra Jaya dan pengerusi pengelola. Terima kasih juga diucapkan kepada Datuk Zamri Muhammad, Penasihat Superbike Malaysia dan penaung kelab MUSC Motorsport. Dan juga terima kasih diucapkan kepada yang berusaha Encik Fazluddin bin Haji Abdul Rahman, pengerusi pengelola bersama Ketua Penerangan Armada Pemuda PBB Sarawak.